Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang Al-Syeikh Muhammad Al-Hashimi Al-Azhari rahimahullahu ta'ala, awalan alamatul raf'i, ay hadihi alamatul raf'i, bermula ini ialah alamat raf'u. Dari sudut matan dia kata, lirraf'i arba'u alamatin, bagi raf'u itu ada empat alamat. Lirrafi jar majrur arba'u mubtada muakhar alamatin mudafun ilaih. Lirrafi ta'alluq suatu mahzuf khabar muqaddam. Bagi rafu' yakni hanyasanya bagi rafu' itu empat alamat. Dia panggil at-taqdimu ma haqqahu at-taqdim apa at-taqdimu ma haqqahu at-ta'khir yufidul hasar. Mendahulukan perkara yang sepatutnya duduk belakang, maka dia akan memberi faedah hasar. Kemudian ad-dhammatu, apa arba'u alamatin tu? Tu badal ad-dhammatu iaitu dhammah, ataf wal wawu dan waw. Dhammah tu dia panggil alamat asalah. Wal alifu ataf kepada ad-dhammatu dan alif, ataf lagi wan nunu dan nun. Empat ni sahaja alamat rafa'. Maka kata syarih rahimahullahu ta'ala, al-ma'na alif lam ganti pada mudhafun ilaih yang mahzuf. Takdirnya ma'nahu, bermula maknanya, makna matan ialah khabar al-kalimatu yu'rafu. Al-kalimatu mubtada' thanin. Tu yu'rafu tu khabar bagi mubtada' tsani, jumlah tu khabar bagi al-ma'na. Al-kalimatu bermula kalimah itu khabar, yu'rafu raf'uha, dikenalikan akan naik fa'il, akan rafa'nya, rafa' kalimah tu biwahidin dengan salah satu jar majrur min arba'i alamatin daripada empat alamat. Daripada empat itulah dhammah, waw, alif, nun tu. Maka kalimah yang dikenali daripada salah satu daripada empat alamat tersebut, maka maka dia tu
dipanggil rafa. Awwaluha awwalu arba'i alamatin ataupun awwaluha, ah betul lah, awwaluha awwalul alamati, bermula alamat-alamat awal, bermula yang pertama daripada beberapa alamat itu khabar ad-dhammatu, iaitu dhammah. Dhammah. Wa hiya, apa tu dhammah? Al-istinaful bayani. Ad-dham wa hiya, dan bermula dia dhammah itu khabar al-asliyatu. Ai al-alamatul asliyatu, alamat yang dibangsakan kepada asal. Wal wawu ataf kepada dhammah, dan waw ataf, wal alifu dan alif ataf, wan nunu dan nun. Tu alamat furu' lah. Lepas tu dia kata wa hadhihi thalathatu, dan bermula tiga ini. Waw istinaful bayani, hadhihi mubtada, thalathatu tu sil apa badal bagi hadhihi. Khabar furu'un, ialah furu', cabang-cabang sifat, tanubu anha, yang ganti ia furu' anha anil dhammati boleh, ataupun anha anil asliyah boleh, daripadanya daripada dhammah. Mudahlah, dia hanya menerangkan semula apa yang matan sebut. Lepas tu dia buhlah jadual agak bawah tu, baca sendirilah, dia bahagi-bahagikan. Kemudian subtopik sub yang pertama yang seterusnya ialah ad-dhammatu. Dia hurai pula dhammah, waw, alif, nun tu secara ijmali, dia hurai pula secara tafsiri. Fa amma ad-dhammatu, maka adapun bermula dhammah itu mubtada, khabar, fa tu jawab lagi pula khabar. Fatakunu ay fatakunu ad-dhammatu, maka adalah dhammah itu khabar alamatan, ialah alamat lirraf'i, alamat ta'aluk pada lam, alamat-alamat bagi rafa' jar majrur. Fi arba'ati mawadhi'a, pada empat tempat. Pada empat apa? Pada empat tempat. Mawadhi'a mudhafu ilaih, mamnu' minas sarf kerana sirah muntahal jumu' atau wazan mafa'ilu. Pada mana empat tempat tu? Untuk dhammah. Badal filismil mufradi, filismi jar majrur, al-mufradi sifat, pada isim yang mufrad, mana isim tunggal, contoh muslimun, talibun, muslimatun, tu mufrad lah, maka dirafa' dengan dhammah. Wa jama'i taksiri ataf kepada al-ismil mufrad, dan jamak taksir. Wa jama'i ataf kepada al-ismi at-taksiri mudhafun ilih, jamak taksir. Iaitu disebut dulu bahawasanya jamak yang mana yang mana berubah daripada asal mufrad, sama ada berubah baris, mengurangkan huruf, menambah huruf. Wa jama'il mu'annath salimi ataf kepada al-ismi lagi, dan jamak mu'annath, mu'annath yang salim, ia jamak sifat bagi jamak. Jamak mu'annath, mu'annath mana bagi perempuan, salim sejahtera, iaitu jamak tu sejahtera. Apa makna sejahtera? Iaitu dia tidak mengubah sama ada baris, menambah huruf atau mengurangkan huruf daripada mufrad asal. Wal fi'lil mudari'i ataf kepada al-ismi, dan fi'il sifat yang mudari' ia fi'il. Sifat kedua, alladhi, yang mana lam yattasil bi akhirihi syai'un, yang tidak sama sekali bi akhirihi bersambung pada akhirnya, pada akhir alladhi. Tu a'id dia, lam yattasil silah alladhi, fa'il syai'un, oleh suatu. Fi'il mudhari' yang tidak bersambung pada akhirnya tu suatu. Mana apa? Tak bersambung dengan nun tauqiq khafifah, nun tauqiq thaqilah, nun niswah. Tiga tu. Kata syarih rahimahullah subhanahu wa ta'ala, al-ma'na, ay wa ma'nahu, bermula maknanya, makna matan, ad-dhammatu mubtada' tsanin, bermula dhammah itu jumlah tu khabar bagi mubtada' tsanin, jumlah tu khabar bagi al-ma'na. Takunu ay takunu dhammatu, adalah dhammah itu khabar takun, alamatan, ialah alamat, ala wujudi raf'i, atas adanya rafa', ala wujudi jar majrur wa huwa mudhaf, ar-raf'i mudhafu ilih, atas keberadaan rafa' tu fi hadhil mawadhi'il arba'ati, pada tempat-tempat yang empat ini. Fi hadhihi jar majrur,
Al-mawadhi'i itu badal, al-arba'ati itu isipat, ay takdir al-ma'dudati ilal arba'ah, yang dibilang kata tempat itu kepada empat. Allati sifat kedua mawadhi', yang mana jadi dhammah tu alamat dia adalah wujudnya rafa' pada empat tempat. Empat tempat yang disebut kat atas lah. Dia ulang semula saja. Allati yang mana awaluha awalul lati, awalu mubtada' ha mudhafu ilaih a'id kepada allati, alismu khobar awalu al-mufradu sifat alismu. Alismul mufradu iaitu isim mufrad. Isi apa? Isi mufrad lah. Yang ni lawan bagi musanna, lawan bagi jamak. Bukan mufrad lawan bagi jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah, bukan? Nombor satu dia tulis. Dia tulis dah. Lil mufradi min haithu huwa, ay min haithul mufrad. Bagi mufrad, dari sudut mufradnya itu sendiri, arba'atu itlaqatin, ada empat penyebutannya, ada empat sebutannya, itlaqnya. Fahuwa, maka bermula dia, dia mufrad. Fi babil i'rabi, dalam bab i'rab, yuradu bihi, dikehendaki dengan dia, dengan mufrad tu, ialah ma barang yuqabilul musanna. Yang melawani ia, ia ma tu akan musanna. Barang yang melawani ia, ia ma akan musanna. Yang ni, yang melawani musanna ataf wal majmu'a ataf pada musanna, dan yang dijamakkan. Yang ni mufrad, musanna, jamak. Mufrad tu lawan bagi musanna, jamak. Itu itlaq yang pertama. Itlaq yang kedua pula, wafil munada, dalam bab munada. Apa? Iaitu contohnya kita kata ya Allahu. Itu mufrad lah. Ya bukannya mudah mudhafu ilaih. Kalau dalam bab munada, maknanya mufrad ni bukan mudah mudhafu ilaih. Wala, dan juga pada bab la an-nafiyati lil jinsi, la yang nafi ia ialah bagi jenis. Dua bab ni, munada dengan la nafi ni, ma yuqabilul mudhafa wa shibhahu. Barang yang yang melawani ia ia barang akan mudhaf dan shibih mudhaf. Shibih mudhaf ni, ya tali'an al-jabal, contoh. Ya tali'an al-jabal, wahai orang yang menaiki akan bukit. Tu bukan mudhafu ilaih, tapi shibih mudhaf, seolah-olah macam idhafat. Tu nanti dalam bab munada lah. Tu pun mufrad juga dia panggil. Ada juga wa fi babil mubtada'i wal khabari, dan dalam bab mubtada' khabar pula, mufrad ni ialah ma yuqabilul jumlata wa shibhaha wa shibhal jumlati. Barang yang melawani ia ia barang akan jumlah, iaitu jumlah fi'liyah atau jumlah ismiyah, dan shibih jumlah, iaitu ada dharaf dengan jar majrur, ada dharaf dan jar majrur. Dan yang terakhir wa fi babil ilmi, dan dalam bab ilmu pula, mufrad ni ialah ma yuqabilul murakkaba, barang yang melawani ia ia barang akan murakkab. Murakkab ni tersusul lah. Ilmu ada dua, basit dengan murakkab. Basit tu mana tak tersusun, mana ijmali ya, pak seketul ya. Kalau murakkab dia tersusun. Dua-dua ni pengetahuan belaka. Cuma kalau mufrad dalam bab ilmu, dia lawan bagi murakkab. Okey, besar. Jadi bila kata sebut mufrad, ada empat itlaq. Qala al-musannifu rahimahullah, wal muradu bihi ay bil ismil mufradi, dan bermula perkara yang dikehendaki dengan dia dengan isim mufrad, bihi jar majrur. Al muradu mubtada waw istinaf, huna di sini ialah khabar. Ma laisa musannan, barang yang bukanlah ia ia barang musanna. Musanna ia khabar laisa. Laisa dhamir mustatir huwa, isim laisa kembali kepada ma. Jadi murad dengan mana isim mufrad kan ada empat. Jadi sini apa dia? Iaitu perkara yang melawani musanna. Wala majmu'an, dan bukanlah ia, ia isi mufrad tu juga ialah majmu'an, bukan majmu', iaitu benda yang dijamakkan. Wala mulhaqan bihima ay bi musannan wa majmu'an, dan juga tidaklah mufrad itu dikaitkan dengan musanna dan jamak. Kita dah baca dah dalam hasyiah al-ashmawi al-jurumiyah berkaitan dengan mulhaq bagi jamak, mulhaq bagi musanna. Bagi siapa yang tak belajar lagi kitab tu, kita dah baca dah, ada dalam YouTube lah kau dah. Boleh tengok kan? Cuma nombor dua dia sebut juga mulhaq tu macam mana? Al-mulhaqu bihima ay bil jam'i wal musanna.
Dan bermula yang dikaitkan dengan jamak dan musanna itu ialah ma yu'rabu i'rabuha. Ma yu'rabu i'rabuhuma, begitu. Dia kata barang, iaitu barang yang di'irabkan akan barang itu i'rabahuma, akan sebagai i'rab musanna dan jamak. Dia bukan musanna dan jamak, tapi dalam bab i'rab dia sama macam musanna jamak. Nisbah kalau dia tu musanna, dia kalau rafa alif maka mulhaq bil musanna pun alif. Jamak alif, jamak dia waw, maka mulhaq musanna pun waw. Mulhaq jamak pun waw. Walaupun dia bukan jamak, dia mulhaq bil jam'i. Ha tu. Walaupun dia sama macam jamak, dia sama dengan musanna dari sudut i'rab, tetapinya la yatahaqqaqu fihi ay fil mulhaq bihima tu. Tidak tertentulah pada isim yang dikaitkan dengan musanna dan jamak tu kullu syurutihima, oleh setiap syarat-syarat musanna dan jamak. Okey. Nak itlak kata dia musanna dan jamak ada syarat-syarat dia. Yang kita dah bahas lah, mungkin akan datang dia akan sebut lagi. Jadi yang mulhaq bil jam'i dengan mulhaq bil musanna ni dia tak cukup syarat, maka dia tak panggil jamak, dia tak panggil musanna, dia panggil mulhaq bil musanna, mulhaq bil jam'i. Contohnya mithlu kullan, contoh perkataan kullan. Kullan tu apa, bukan kila, bukan kullan lah. Mithlu kila, kila tu untuk musanna. Jadi kila ni dua, setiap dua. Jadi kila ni dia tak cukup syarat-syarat musanna yang kita akan bahas nanti. Antaranya apa kalau syarat musanna ni, iaitu kalaulah seandai kata dipecahkan dia boleh ataf. Contoh zaidani itu adalah lafaz zaidun wa zaidun. Jadi kila ni bukannya kulun wa kulun, bukan. Jadi dia mulhaq bil musanna, dia mengambil i'rab macam musanna tapi dia bukan musanna. Wa kilta dan kilta, kila tu untuk muzakkar, kilta untuk muannas. Mulhaqani diilhaqkan, dikaitkan kila dan kilta tu bil musanna, dengan musanna. Wa alfazul, atah pada kila, jadi wa alfazil uqudi, dan juga lafaz-lafaz yang berkaitan dengan uqud. Uqud ni asalnya ikatan-ikatan, dengan makna penomboran, bilangan. Min 20 daripada 20 ila 90 sehingga ke 90. Mulhaqatun, kejap. Mulhaqatun, tu diilhaqkan, dikaitkan lafaz-lafaz tu bijam'il mudhakkaris salim, dengan jamak mudhakkar salim. Contoh 20, 20. 20 bila kita akan i'rab dia, i'rab dia macam mana? 20 ni, 20 ni akan i'rab dengan waw, sama macam jamak tapi dia bukan jamak. Sebab jamak asasnya, syarat jamak dia banyaklah syarat ni, asas dia ialah dia boleh ataf benda sama. Contoh talibuna, asalnya talibun wa talibun wa talibun. Kalau ishruna, dia bukan asal daripada ashrun wa ashrun wa ashrun, bukan. Jadi dia mulhaq bil jam'i. Tu. Kemudian kata musannif rahimahullah, wala minal asma'il khamsati, dan bukanlah isim mufrad tu juga daripada isim-isim sifat yang lima, ay al ma'dudati ilal khamsah. Nahu ay wa mithalul ismil mufradi, bermula contoh isim mufrad itu khabar. Nahu ay nahu qawlika, ialah umpama kata engkau. Ja'a Muhammadun wal fata, telah datanglah ia oleh Muhammad, ataf dan pemuda itu. Contoh Muhammadun fa'il, wal fata ataf kepada Muhammad. Muhammad tu isim mufrad, al fata putih isim mufrad. Fa Muhammadun, maka bermula Muhammad itu khabar. Ismu mufradin, mufradin mudhafu ilaih, ismu itu khabar, wa huwa mudhaf, ialah isim mufrad sifat. Marfu'un pun boleh, atau khabar kedua bagi Muhammad. Marfu'un lagi pula dirafa'kan akan dia, akan Muhammad, bidhammati ta'aluk ba pada marfu', dengan dhammah jar majrur. Sifat al-zahirati, yang zahir ia, ia dhammah. Jadi zahir sebab apa? Sebab kita boleh sebut fa Muhammadun dun dun. Dia bukannya muqaddarah, apatah lagi mabni. Wal fata, dan bermula lafaz fata mubtada. Khabar ismu mufradin, mufradin mudhafu ilaih, ialah isim mufrad. Khabar kedua boleh, sifat isim boleh. Marfu'un lagi pula dirafa'kan akan dia, akan isim mufrad tu.
wa alamatu raf'ihi waw istinaf, dan bermula alamat rafa'nya alamat rafa' fata, alamatu mubtada wa huwa mudaf raf'i mudaf ilaih wa hi mudaf ilaih, kembali kepada fata. Khabar dhammatun ialah dhammah, sifat muqaddaratun yang ditakdirkan akan dia akan dhammah, alal alifi atas alif jar majrur. Ha, dhammah ditakdirkan atas alif, dia bukan mabni. Ha, sebab diisi mu'rab. Takdir atas alif maksurah tu sebab asalnya memang wal fatayu, asal gitu, tapi disebabkan alif tu ta'adzur minal harakah, maka dia kena takdir atas alif saja. Maka dia panggil i'rab juga, tapi mu'rab juga isimnya tu, tetapi muqaddarah, muqaddarah fi al-harakah. Mana'a min zuhuriha, tertegahlah daripada zahirnya, zahir dhammah tu. Zuhuri jar majrur wa huwa mudaf, ha mudaf ilaih, fa'il at-ta'adzuru iya ulih ta'adzur, ay ta'adzur minal min ayil harakah, daripada mana-mana harakah. Ha, itu isim mufrad yang pertama. Thaniha, bermula yang kedua, mubtada. Yang keduanya nya allati, ha mudhafu ilaih, kembali pada allati. Khabar jam'u taksiri, ialah jamak taksir, jam'u khabar wa huwa mudhaf at-taksiri mudhafu ilaih. Jadi yang kedua apabila dia rafa', dia i'rab dengan dhammah, ialah jamak taksir. Apa itu jamak taksir? Wa huwa waw istinaful bayan. Wahwa, dan bermula dia, dia jam'u taksir ialah ma taghayyara fihi bina'u mufradihi, barang yang yang telah berubahlah padanya pada barang. Barang lafaz kena pada lafaz, ma sadaq bagi ma kena pada lafaz. Barang yakni lafaz yang berubah ia padanya pada barang, oleh fa'il bina'u mufradihi mufradima, oleh binaan mufradnya nyemma. Ha, binaan mufrad dia berubah. Jadi contoh talibun, maka kalau jamak muzakkar salim, mesti talibun tambah waw nun. Ha, sebab dia salim. Tapi kalau jamak taksir, talibun tu dia akan ubah jadi tulab. Contoh, dia ubah daripada hak asal, asal mufrad tu. Ai, apa maksud bina'u mufradihi tu? Ai, suratuhu suratul mufrad. Gambaran isi mufrad tu berubah dengan bila adanya jamak taksir. Wahai'atuhu, dan keadaannya, keadaan mufrad itu, maka berubah dengan sebab jamak taksi. Ha, sama ada berubah tu berubah barih, menambah huruf, ataupun mengurangkan huruf. Tiga ni saja. Sama ada asing-asing, apa nama tu, berubah apa, berubah barih saja, atau tambah huruf saja, atau kurang huruf saja, barih dengan tambah huruf, barih dengan kurang huruf, ataupun kesemua sekali. Barih pun berubah, tambah huruf pun tambah, kurang huruf pun kurang. Hai, nahwu ay wa mithal bermula contoh jamak taksir itu ialah nahwu ay nahwu qawlika, ialah umpama kata engkau, hadaral hukam wal usara, telah hadirlah ia oleh fa'il, oleh hakim-hakim, dan wal usara tawanan-tawanan perang. Jadi hukam asal pada hakim lah. Ha, jamak mufrad dia usara. Ha, usara pun sama juga, ia jamak taksi. Ha, tu eh, usara, tawanan-tawanan perang. Maka dia kata kat tiga tu, nombor tiga, al-usara jam'u asra. Ha, al-usara jam'u asran, maka bermula usara tu ialah jamak bagi lafaz mufrad asran. Alladhi huwa jam'u asirin, yang mana bermula dia, dia alladhi iaitu asra tu ialah jamak bagi asir. Ha, ni jamak atas jamak ni. Fa asara jam'ul jam'i, maka bermula asara tu ialah jamak bagi jamak. Ha, dek. Jadi usara tu jamak bagi asra, asra tu pula jamak bagi lafaz mufrad asir. Mana asra pun jamak, usara tu jamak bagi jamak. Ha, jamak bagi jamak. Ha, tu. Habis. Kemudian fal hukamu, maka bermula hukam itu mubtada. Khabar jam'u taksirin ialah jamak taksir, jam'u khabar wa huwa mudhaf, taksirin mudhaf ilaih. Khabar marfu'un, khabar kedua boleh dirafa'kan akan dia akan hukam itu, ta'aluk ba jar majrur bi dhammati, dengan dhammah sifat al-zahirati, yang zahir ia, ia dhammah. Habis. Ha, tu lah cara i'rab hukam, selesai marfu' ya. Kalau nak panjang lagi boleh. الحكام جمع تكسير مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره
li'annahu, ataupun gini terus ya, fal hukamu itu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih li'annahu minal jam'il min jam'i taksir. Ah begitu. Wal usara, dan bermula lafaz usara wa istinaf usara mubtada khabar jam'u taksirin, ialah jamak taksir. Jam'u khabar wa huwa mudhaf taksirin mudhaf ilaih. Khabar kedua marfu'u, lagi pula dirafa'kan akan dia akan usara. Istinaf wa alamatu raf'ihi, dan bermula alamat rafa'nya, alamat rafa' usara, usara tu ialah khabar dhammatun, ialah dhammah, sifat muqaddaratun, yang ditakdirkan akan dia akan dhammah, ditakdir alal alifi jar majrur at alif, alif maksurah pada ra, lepas ra tu. Mana amin zuhuriha, tertegahlah daripada zahirnya, zahirnya nya dhammah, zuhuriha idhafa masdar kepada fa'il, zuhuri mudhaf apa jar majrur wa huwa mudhaf ha mudhaf ilaih, fa'il bagaimana at ta'dzuru oleh ta'adzur ay at-ta'adzuru min ayil harakah, uzur daripada apa-apa jua harakat. Habis itu kemudian dia pun buat marilah jamak taksi punya bagaimana surah dia ada 6, apa yang kurang apa yang tambah. Itu kita sambung pada sesi akan datang. Wallahu a'lam.